O Uber na tinha de equipar no lugar. Kikik. Sok bojok mo. Khala, semi final khal thai genok singa dead dan bak. Khal thai nok mor final semi final. Roma versus Greenwood. Ada Namchang. Ada Namchang. Fuji talde. De. Na pitching de music keeper no baba Kau segini rabu gigi set. Di mana gak show ini di mana? Ini kan neng mau bola nas kiri kan kerja kau. Ryan ni. Hei, ungi jauh naya. Mistake. Di tarak aku number 7. Number 7 tarak aku khasi deh lah. Iya mah. Tuh di tarak aku. Tapi ini punya jakas ni. Mungkin tak kau. Tapi. Rak. Ayo, skor nak kau tangen orang tak takut dek. Aku mau kajian dek. Ni ni angin dek. Awang anak aku nasi sampai head kena dek orang dek. Ish kisah dek. Misal, rasa apa? Kita nak pergi. Kamu manager ni. Keluar cok. Kuna bayang nak tel nak tel cok dal deh. Mandir cuma. Tiung jok ba? Jok. Ayeh cepat. Tukar nasi naga cium dari keras lagi ngah. Tukar tu naik tu mu hilir deh. Saya tinggal macam hilir deh. Mian tak boleh cium. Aku tak pun jangan mizero. ये नंबर तीन दिन मिस्टेक है उसमें ना
Ryan di Ryan Ryan di Ayat tadi leli sakadi. Leng sakawe. Hoi. Ini pakang awak. Hei. Jom. Jong itu eh biar cakap nak cakap macam. Terang ni nak ni. Cacik tu dah perhatiin lagi. Tak ada lagi dia. Mancing. Bukan. Katang kat sini sudah ni. Ah, tuh macam tu mereka biasa orang. Bangai biasa bangkit. Jadi, mereka ni tu khas ni kalau ni tu biasa. Ah, kiri. Kata orang. Onabe. Aku orang. Gol tong ini napangin. Coklat dah coklat. Ini dia ini tak kaya. Ini dong jap. Kick. Unja ni mu dia. Kasih mu dah. Ong pa ni mu. Ti nak pala sa. Mak aku ingat mu. Ong tu sa ni napang asa jok. Bak cici. Ya sini apa sah? Ongja. Nak pas kata ni mu. Thank you.
Thank you.
아마타하 야 아담 자카다킨 만장네 라야운데 만디데 등가에니 야 만디데 등비베 야 만디데 아 니자네 야 만디데 아데 등비베네 니 아니 이거 타디라 닥 닥돌 엔 닥돌 돌디그리 닥돌 돌디그리니 야 돌디그리 아데노 에 돌디그리 닥돌 야 에 아담 아 마타모 Sekarang kan mau game sah, mau ada. Kami siapa amat sah semua. Apa ni? Dal mau amat jok tawa kerang dong ada ni. Di mana perang mau amjok? Terima kasih. Ada video dia semua. Bye bye. Bye bye.